gamers, apa khabar? Hari ni abang kami nak review mini klasik arcade station from funnyroot.com. Jom kita tengok dia punya kotak. Ini adalah kotak dia. Kat sini dia tulis mini klasik arcade station untuk 3 tahun ke atas ya. Kat bawah dia kata ada 183 game. Wow, banyak betul. Dan dia support 2 joystick. Jadi bermakna adik-adik boleh main 2 orang. Nampak ni 2 control. Saya kita tengok. Okey, di tepi dia tak ada apa. Okey, kat sini dia bagi tahu apa dia punya feature. Support 2 orang. Dia 2.8 inch TFT color screen. Color, wow. Memerlukan 3 bateri AAA. Kemudian dia kata dia support 2 joystick, boleh main 2 orang. Kemudian ada built-in 183 real game dan juga support memory card untuk download game lebih banyak. Saya akan tunjuk juga. Okey, di tepi set ni dia kata benda yang sama cuma ada gambar. Okey, kemudian di belakang dia, wow, function of the button. Dia beritahu ya kat sini button dia apa function, siap-siap, senang. Okey, dia beritahu reset power. Okey, kat sini reset dan power. Kemudian dia ada rocker direction, dia punya joystick dia, kiri kanan atas bawah. Kemudian select start dan confirm, ada button dekat sini, nanti kita tengok. Kemudian attack, jump, lepas tu ada volume switch. Exciting games ya. Dia bagi 4 kategori game. Okay, tengok. Lepas tu dia ada 2 handheld operation dan boleh support memory card di sini. Nampak ni boleh masuk memory card. Saya akan tunjuk juga. Sini mini arcade station. Bawah dia. Okey, tak ada. Okey, tambah masa lagi. Jom kita tengok. Mini arcade station ya. Okey. Nampak dia ada select start A dan B. Select start A, B dan player 1, player 2. Kat sini mungkin ada tak nampak, dia ada button tulis on off. Dan kat sini dia tulis vol untuk volume, untuk suara speaker dia. Okey, kita tengok dulu dia punya ni, dia punya body dia. Okey, ada fake speaker kat sini, nampak ada speaker. Kemudian tempat letak bubuh duit macam kat arcade station yang betul. Memang nice lah. So kalau adik-adik ada figura apa-apa, bolehlah letak kat sini dan tunjuk macam figura tu yang bermain. Nice. Okay, sini dia punya volume. Okay, sini bateri dia menggunakan 3 bateri A. Bow screw kat sini. Kemudian kat sini ada dia punya memory card ya. So boleh copy paste, nanti abang kami tulis kat video description cara-cara untuk download game ya. Ada macam-macam game ada. Okey. Kemudian abang kami nak tunjuk kita boleh keluarkan dia. Kalau kita rasa macam susah nak main. Nampak ni. Keluarkan sikit. Berhati-hati takut patah terus. Okey. Nampak tu. Okey. So dah jadi lagi panjang, lagi senang untuk adik-adik bermain tu 2 orang ya. Memang best. Okey. Kita letak dulu. Tanpa masa, kita tekan button on. Okey. Bagi abang Kamen zoom dulu ke skrin. Okey, abang Kamen dah zoom. Okey, nampak kat sini skrin dia agak kurang menarik, tapi sebenarnya dalam realiti memang cantik dia punya color, dia punya skrin memang sangat cantik. Okey, ini button on off dia. Dia ada 3 tahap volume. Tapi ni perlahan sangat pula. Boleh lah kan. Okey, dia ada 2 internal game dan TF card game. Yang itu memory card. Tak apa, kita pergi internal dulu. Macam main arcade ya. Kat sini kita nampak dia ada sports, shooting, puzzle dan arcade. Okey, kita try sports dulu ya. Tekan start.
Macam-macam ada. Racing Fighter, Outful Rushing, Hot Racing. Okey lah, abang kami nak main game Devil Rider. Macam Kamen Rider. Wow. Okey. Press start. Wow. Kena mengelak. Okey, tekan ni lama-lama. Nak bergerak tekan B. Ni button A dan B ya. Okey. Apa ni? Abang kami noob. Main klasik pun kalah. Okey. Wow. Yeah, hebat tak Abang Amin? Wow. Baru kata hebat. Macam tu lah kan. Kalau tekan on off untuk reset balik, tekan lama-lama untuk reset ke depan. Okay, kita pilih game shooting pula. Game shooting ada game apa? Robot Man. Kita tengok macam mana. Kat sini boleh main 2 player. Tekan select. Robot. Tembak-tembak. Wah, tengok ni kan abang kami hebat. Alamak, bukan tembak. Baru je dia puji hebat. Okey, kemudian player 2 pula main. Ini tak perlukan 2 joystick ya. Okey, itu untuk game shooting. Kemudian game puzzle. Ada game apa? Nampak kat skrin, nampak gambar macam tak elok. Tapi sebenarnya game ni skrin sangat cantik. Sebab dia muncul kat skrin, sebab tu nampak tak elok. Tetris. Alamak, game ni abang suka betul lah. Alamak, tak tekan lah. Patut main 2 player tadi. Okay, kita reset balik. Kita tengok 2 player terus. Nak tengok boleh main tak 2 player serentak. Start. Tu player. Okay, mula. Nampak? Player tu pun boleh control. So kalau adik hebat, adik boleh main serentak. Lagi abang kami minta tolong kawan abang kami main sekali lah. Sekarang ni abang kami nak test je. Hebat lah. Hebat tak? Macam ni lah. Main 2 orang. Okey, kemudian kita keluar jap. Macam-macam game ada lah. Dia boleh try. Kemudian kita try arcade pula. Forest Adventure. Apa suka game ni? Ni game lain lah. Tapi tak apa. Okey juga. Macam mana nak main game Forest Adventure ni? Game arcade kan? Nak lompat. Okey, silah. Lompat dulu. Hebat tak Bang Kameng? Aduh. Okey, sekarang abang kami dah zoomkan supaya adik-adik boleh tengok dengan lebih jelas. Dan abang kami dah panggil kawan abang kami Mr. X untuk bermain bersama. Okey,
Sekarang kita tengok, tadi kita tengok dia punya internal game, maksudnya game yang sedia ada. Sekarang kita tengok pula game yang telah Abang Kamil letak dalam stesen arcade ni ya. Okay, pergi ke TF card game. Okay, kat sini nampak Abang main joystick dia. Tekan. Nampak ada banyak Contra, Battletoad, Street Blaster, Mega Man, Batman, Kunio, macam-macam lah Abang Kamil letak. Teenage Mutant Ninja Turtle, Aladdin, Bomberman. Yang lagi, ada lagi tak? Nampak dah banyak. Pokemon pun ada. Okay, tapi Abang Kamil nak tunjuk game. Okay, start dengan Ninja Turtle lah. Okay, Teenage Mutant Ninja Turtle. Adik-adik suka tak Ninja Turtle? Kalau suka, watak apa adik-adik suka? Komen di bawah. Okay. Tekan start. Okay. Kemudian tekan select. Untuk bermain 2 orang. Inilah watak yang Abang Kamil cakap tadi. So adik-adik suka Leonardo ke, Raphael ke, Michelangelo ke, ataupun Donatello? Abang semesti dah suka Leonardo. So abang tekan A ya. Yeah. Oh, kawan Abang Kamil pilih Donatello. Okay, dia cerita, tak kita skip. Let's go Turtle. Nampak? So boleh main 2 orang. Bestnya. Okay, B button serang, A lompat. Okay, jom kita gerak. Mr. X, mari kita gerak. Okay, serang orang jahat. Oi, kena tahan. Lompat boleh tendang terus Lompat, tekan B, serang. Tendang. Flying kick, Kamen Rider kick. Tolong. Dia flying kick Abang Kamil. Alamak. Yes. Abang Kamil memang hebat. Kena baling pasir dah. Okay, ini salah satu game Jom kita reset. Okay, kita pergi balik ke TF. Kemudian kita try main game Mortal Kombat. Fighting, satu game fighting Okay, push start. Okay, tekan start. Okay, pilih watak apa nak. Tak ada nama lah. Abang Kamil nak ambil Sub-Zero tak ada. Alamak, Sub-Zero tak apalah. Ambil ni lah. Siapakah dia ni? Kita tengok. Liu Kang. Liu Kang dia betul. Abang Kamil yang seluar biru. Ni buat kuasa. Bawah depan tumbuk. Alamak. Okay, benar. Abang Kamil memang hebat. Okay, kita tengok lagi last game apa lagi ada yang menarik. Okay, kita try main game bola pula. Nak tunjuk game sukan untuk adik-adik. Macam-macam game kita boleh download. Abang Kamil akan sediakan link di bawah tempat download. Game ni best
Sebab dia main bola macam Shaolin Soccer. Dia boleh tendang. Okay. Make 2 player. Okay. Pakai pilih je. So abang Kamen Mekitsu lawan Korea. Alamak. So abang Kamen Korea. Abang Kamen yang color putih. White. Oh. Okay. Slide. Ui, kena kilat. Oh, gol. Oh, rupanya abang Kamen geng dengan player tu. Player tu keeper. Apalah keeper kawan abang Kamen ni. Jadi kata apa. Okay, yang bola cepat. Alamak. Yeah, gol. 1-1. Oh, Japan lawan Korea. Bagus. Okay guys, macam dengan video kali ini, terbaikkan mini classic arcade session from funnyroot.com. Memang awesome dan best arcade session ni. Boleh bermain bersama family dan rakan-rakan. Jadi tunggu apa lagi adik-adik? Bolehlah beli online. Abang kami ada sediakan link di video description dan pin komen. Kliklah dan beli di funnyroot.com. Okay, macam biasa, kalau ada suka video ni, tolong like, comment, share dan subscribe channel ni. Dan jangan lupa like page Facebook kami Stations dan juga IG abang di Azrofis. Jumpa di next video. Bye bye.